Adakah JetG-35 China sesuai untuk TUDM dan mampu bersaing dengan F-35 Singapura? Sebelum admin bincang lebih lanjut, harap penonton setia Seraja Langit tengok berita ini sampai habis agar tidak gagal pemahaman. Malaysia sedang mempertimbangkan pelbagai pilihan untuk mengukuhkan keupayaan pertahanan udaranya, termasuk menilai potensi jet pejuang generasi kelima seperti J-35 buatan China. Jet ini, yang merupakan pesawat siluman dengan teknologi canggih, dilihat sebagai alternatif yang lebih berkemampuan kepada F-35 Amerika Syarikat. Namun, adakah J-35 sesuai untuk Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM? Dan bolehkah ia bersaing dengan F-35 Singapura? J-35 ialah pesawat pejuang generasi kelima yang direka oleh Shenyang Aircraft Corporation. Ia mempunyai ciri siluman, avionik canggih dan keupayaan serangan berbilang peranan. Jet ini juga didakwa mampu menjalankan operasi daripada kapal pengangkut pesawat, menjadikannya fleksibel dalam pelbagai medan perang. Dari segi kos, J-35 dijangka lebih murah berbanding F-35, menjadikannya pilihan menarik bagi negara seperti Malaysia yang mempunyai belanjawan pertahanan terhad. Bagaimanapun, isu utama ialah sejauh mana J-35 boleh diintegrasikan dengan sistem dan infrastruktur senjata TUDM sedia ada, yang kebanyakannya berasaskan teknologi barat. F-35 ialah jet pejuang tercanggih di dunia hari ini, dengan keupayaan siluman yang tiada tandingan, sistem sensor bersepadu dan kelebihan dalam peperangan berpusatkan rangkaian. Singapura telah memesan beberapa pesawat ini yang akan memberi mereka kelebihan strategik di rantau Asia Tenggara. Dari perspektif teknologi, J-35 masih dianggap belum diuji sepenuhnya di medan perang, manakala F-35 telah melalui pelbagai ujian dan digunakan secara operasi oleh negara seperti Amerika Syarikat, Jepun dan Australia. Bagaimanapun, J-35 mempunyai kelebihan potensi integrasi dengan sistem senjata buatan China yang lebih mudah diperoleh Malaysia sekiranya kedua-dua negara meningkatkan kerjasama pertahanan. Rakyat Malaysia perlu mempertimbangkan beberapa faktor sebelum membuat keputusan sama ada untuk membeli J-35. J-35 adalah pilihan yang menarik untuk TUDM, terutamanya dari sudut kos. Walau bagaimanapun, ia masih memerlukan penilaian yang mendalam tentang keupayaan teknologi, keserasian dengan sistem sedia ada dan implikasi geopolitik. Walaupun J-35 mungkin tidak setanding sepenuhnya dengan F-35 dalam beberapa aspek, ia boleh memberi Malaysia kelebihan strategik yang berbeza jika disepadukan dengan baik. Keputusan TUDM untuk memilih J-35 atau alternatif lain mesti mengambil kira bukan sahaja keupayaan teknikal tetapi juga keperluan strategik jangka panjang negara.